Hai geng, assalamualaikum. Salam sejahtera bersama dengan Joe lagi dalam channel kita buat dia. Apa khabar tuan-tuan semua? Diharap semuanya dalam keadaan sihat sejahtera dan dikurniakan kesihatan yang baik-baik. Okey, ada sikit projek yang Joe nak ceritakan hari ini, yang Joe nak kongsikan hari ini. Apa projek tu? So macam ni, Joe nak ceritakan berkenaan dengan mirror dashcam. Mirror dashcam dengan rear camera. So dashcam ni dia datang sekali dengan rear camera. Sebenarnya penting tau, dalam pemanduan kita sehari-harian sebenarnya sangat penting dashcam, sebab sekarang ni terlalu banyak jenayah berlaku dekat atas jalan raya yang kita kadang-kadang kita tak rancang, yang kita tak sedar kita terlalu dekat dengan apa jenayah yang berlaku. Jadi apa kepentingan dashcam ni? Okey, Joe ambil satu sampel dashcam. So dekat sini Joe menggunakan Akaso, brand Akaso, Akaso. So mirror dashcam. So DL12 mirror dashcam. Okey. So apa yang ada dalam kotak ni, Joe akan rungkaikan satu per satu apa yang ada dalam kotak ni, dan kita akan buka dan kita akan pasang dan kita akan review sampai habis. Okey, jom next video geng, kita tengok apa dalam ni. Okey, apa yang ada dekat dalam kamera D12 mirror dashcam ni yang kita nak ceritakan hari ni. So, Joe akan buka kotak ni. Okey, satu packaging yang sangat-sangat cantik. Okey, boleh tengok satu packaging yang sangat-sangat cantik. So, Joe akan buka. Kita akan tengok apa dekat dalam ni. So, tak dinafikan sangat berbaloi dengan harga yang kita beli, dengan packaging yang sangat-sangat cantik. So, ini dia punya mirror dashcam. Kita panggil dia sisi pandang belakang. Okey, cermin sisi pandang belakang. So, dia bagi dalam bentuk macam ni. Okey, kita Joe buka kan. Nampak tak? Tada! Cantik eh? Memang sangat-sangat cantik, lawa benda ni. Okey, kemas memang cun dia. Okey, dekat dalam kotak ni pula dia dah bagi sekali dengan okey, ini kita dia bagi cigarette lighter punya power dengan connected terus ke mini USB power. Okey, bagus untuk kereta-kereta baru, keselamatan, jaminan tak terganggu. Okey, GPS signal, and then kabel dengan rear camera. Okey, lepas tu mount strap. Ini mount strap eh, mount strap yang akan lekatkan dengan side mirror kita nanti. And then lepas tu stiker double side tape berserta dengan skru untuk kita pasang rear camera tu nanti. Ini satu alat yang untuk kita selitkan wire bila kita pasang dekat dalam, contoh kita nak pasang dalam bumbung, dalam roof punya lapik tu, kita akan tolak wire tu gunakan barang ni eh. Dan last kali dia ada bagi manual guard eh. Okey. Okey, Joe nak ceritakan apa yang ada dekat dalam dalam kotak tadi ni, apa barang-barang yang semua-semua dalam kotak ni tadi. Okey, ini dia. Ini rear mirror eh. Rear digital mirror yang kita dapat daripada Akaso DL12 tadi. Okey. Lepas tu ini kamera. Ini kamera belakang tau. Ini kamera belakang. Ini kabel. Kabel yang akan pasang dengan kamera ni dengan ni. Okey, so dia akan sambung macam ni. Nanti Joe akan tunjukkan macam mana cara sambung dia. And then lepas tu yang ini pula power cable. Power cable daripada cigarette lighter pergi ke mini USB. So dia akan cucuk kat sini. Nanti Joe akan tunjuk macam mana cara pasang. Ini pula GPS signal yang akan pasang juga. Ini dia bagi sekali. And then lepas tu ini skru dengan washer eh. Skru dengan washer yang pasang kamera belakang tu nanti juga. Ini mount strap. Mount strap ni dia pasang dekat sini tau. Mount strap ni, okay, dia pasang dekat sini nanti. Kegunaan cara pasang dia macam ni dan macam ni. Lepas tu kita akan lekat dengan original punya rear mirror, cermin pandang sisi belakang. Dan ini washer dia eh. Tapi kita tak guna sebenarnya. Washer ni kita banyak tak guna. Cuma dia bagi tambahan kalau-kalau rear mirror kita ni terlalu nipis ke macam mana kan. Okay. And then ini alat untuk kita selitkan wire. Dan satu lagi user manual. Okay. So Joe akan tunjuk pula macam mana cara nak pasang. Tapi sebelum tu sekali lagi Joe akan tunjuk. Ini connector untuk masukkan GPS punya signal. Okay. Ini untuk memory card.
rear camera punya kabel untuk dimasukkan nanti rear camera, and then lepas tu ini power, mini USB power, lepas tu sini power button, ini microphone. Okey, kamera dekat sini ya, 2.5 kamera, 2.5K kamera. Yang belakang ni 1080 pixel kamera, yang ini 2.5K kamera. Okey, ni ada reset button, dia ada speaker kat sini, speaker dia kat sini, speaker yang bawah ni microphone. Okey, so nanti Jo akan tunjukkan macam mana cara nak pasang dia, cara penyambungan wire. Jo teruskan lagi dengan video-video kita buat dia ni. Okey, apa yang orang kata macam mana cara pemasangan perjalanan wire dia ni. Okey, Jo nak tunjukkan apa yang kita nak pasang. Okey, bila kita nak pasang barang ni, okey, ini USB power ni yang kepala ni kita akan sambung dengan bahagian kereta lah, bahagian pencucur rokok tu kan. Dekat situ ada power 12 volt dan ini power dia akan masuk kat sini. Okey, nampak tak? So dia akan masuk kat sini macam ni. Okay, then kita akan lalu dekat atas bahagian atas bumbung dan terus turun ke bahagian cigarette lighter bawah, sebahagian bahagian pencucur rokok tu. Okay, lepas tu yang kedua, wire AV cable. Ini wire AV cable. Wire AV cable ni dia akan terus ke belakang bonet kita, ke belakang bonet ataupun bahagian bumper belakang yang kita akan pasang kamera. Nanti kita akan tunjukkan macam mana. So wire dia duduk dekat sini ya. Yang kedua, nampak tak ada AV ni? Ni dia. Okay, ini dia So bahagian AV ni, nampak tak? Okay, so Jo plug dia macam ni. Okay, kita akan masukkan memory card ini bahagian sini. Okay, memory card yang device ni support maksimum 128 GB, tapi Jo cuma gunakan yang simple je untuk 32 GB. So kita akan masukkan kat dalam ni ya. Okay, Jo dah masukkan SD card. Tapi Jo nak bagi tahu, nak masukkan SD card ni kena tekan betul-betul baru dia masuk. Kalau tekan sakat tekan biasa tu dia tak cukup tau. Kena tekan betul-betul ke dalam baru dia masuk, dia akan lock macam tu lah. Dan kalau kata tak boleh gunakan kuku, mungkin kena gunakan jarum ke apa, yang benda yang halus ataupun benda yang tajam lah. Okey, dan last kali GPS. Ini GPS punya ni kita akan pasang juga kat kereta. Nanti cara nak letak kat kereta Jo akan tunjuk. So GPS tu letaknya dekat sini ya. Okey. Okay, so dia macam ni lah. Ini cara pendawaian. Tapi jangan lupa, bila kita dah tarik, ini wire yang akan pergi kabel signal rear camera yang pergi kat belakang tu. So kita akan sambungkan dengan macam ni. Bila kita sambung wire ni kat belakang, kita dah pasang kamera ni cantik-cantik, dah cun-cun pasang kamera ni. And then lepas tu kita nak sambungkan dia. Nampak tak dia ada macam satu marking kat sana tu? Boleh zoom sikit ke, boleh tengok kan? Nampak kan? Okay, nampak tak ada marking tu? Pastikan marking ni, marking kat dalam ni sama dengan ni, baru kita masukkan dia. Okay, nampak tak? Nampak tak ada marking tu? Nampak tak? Okay, so marking tu kita akan cucuk macam ni sampai dia ada lock. Nampak dia ada lock tepi ni. Ini bila pemasangan nanti lah. So kita pasang, kita tekan kuat-kuat. Dia dah lock dah macam tu. Dia dah lock lah. So kuat lagi sikit pun tak apa kot. Okay, so dia takkan tersilap konektor lah. So dia akan mesh benda ni sebab dia dah marking siap benda ni. Okay, lepas tu sebelum tu Jo cabut sikit benda-benda ni sebab kita nak buat penerangan sikit. Okey, ini mount strap ni guna dia bila kita kan set mirror asal kita kat sini. So kita pasang mount strap tu macam ni. Dan kita pasang mount strap tu macam ni dan dia akan lekat dengan mirror yang asal tu. Okey. And then lepas tu lagi Jo nak cerita satu, ini kamera 2.5K. Okey, kita buka dia, memang sangat clear cantik. Nanti Jo akan tunjukkan dia. Okey. Dan lepas tu dia boleh adjust lagi tau. Dia boleh adjust kanan, kiri, atas, bawah. Kedudukan dia lebih kurang macam ni nanti. Kedudukan dalam kereta. Lepas tu kita boleh adjust lah. Kita adjust kanan, kiri, atas, bawah ikut pada kesesuaian dalam kereta kita. And then lepas tu ini kamera belakang dia. Kamera belakang dia 1080 pixel lah. So ini kita letak di bahagian belakang. So Jo rasa 180 pixel pun dah cukup dah kan. Ini kan 2.5K ni clear tau. Memang sangat-sangat very very nice punya gambar. Okay, and then lepas tu Jo nak tunjukkan pengaturcaraan setting lah, dalam bahasa Inggeris dia pengaturcaraan dia. Di sebelum tu Jo tunjuk dia punya screen ni kualiti macam cermin tau, macam cermin. So kalau kata tuan-tuan off kan dia, tuan-tuan masih lagi boleh guna fungsi dia macam cermin biasa. So masih lagi boleh tengok belakang sebenarnya. Okay, alright. Bila kita tekan setting, ni setting ini tekan, kita masuk bahagian setting. Okay, ada macam-macam setting kat dalam ni. Okay,
Joe masuk bahagian setting, tapi sebelum tu Joe nak bagi tahu. So first Joe buka hand glove, Joe tak pakai hand glove, Joe pakai kita pakai kena guna sensor jari biasalah. Yang kedua Joe tutup lampu supaya nampak apa-apa function semua dekat dalam ni eh. Okey. So function pertama nampak tak resolusi lah. So kalau kata tuan-tuan tak nak gunakan 2.5K kat kamera depan ni, tuan-tuan boleh tukarkan dia pergi ke 1.5K. Okey. Okay, 1.5K ataupun 2K. Yang belakang ni 180 ni, ini kamera untuk rear view camera, live camera belakang eh. Dia guna okay. And then lepas tu dia ada loop setting. Okay, loop setting ni 1 minit, 3 minit, 5 minit. Kegunaan dia, kalau kita record, dia tak akan terus rekod panjang tau, dia akan potong video tu. So contohlah perjalanan kita 15 minit, tapi kita nak potong, dia akan potong video tu dalam bentuk 5 minit. Okey, so ada 3 file, tapi biasanya orang akan gunakan 3 minit. So bila kita nak download folder tu, kita download file yang direkod tu yang penting sahaja. So macam ni kita juga gunakan 3 minit lah. Okey, lepas tu rekod audio ni, so maknanya kita nak guna ke tak nak mikrofon ni kan. Macam ni Joe off, so tapi kita on kan dia. Okey, ni yang setting yang kita gunalah. And then lepas tu kita ada G sensor ni, kegunaan dia bila berlaku kemalangan, ada gegaran kereta, automatik dia akan record dan highlight file yang berlaku, maksudnya berlaku gegaran semasa rakaman dibuat. So ni kita gunakan, biasanya ada yang suka gunakan high, ada yang guna middle, ada yang guna low. Macam Jojo gunakan low je lah. Okey, lepas tu lagi satu parking guard. Parking guard ni, okey, kelebihan Akaso D12 ni, dia ada parking guard. Parking guard ni, kalau kita tinggalkan kereta, bila kita tinggal kereta, berlaku pelanggaran atau gegaran kereta, automatik dia akan record. So, ini sensor dia. So, kita perlukan orang kata gegaran tu slow ke, ataupun middle ke, ataupun high, baru dia record. Macam Joe gunakan middle. Okay, eh. Okay, kita dah gunakan media. Lepas tu screen saver ni Joe tak gunakan. Sebab apa? Screen saver ni kalau kata kita dah berjalan dah 1 minit, 3 minit, dia akan tutup, dia akan keluarkan screen saver, tapi tak bagus, Joe tak gunakan. So Joe offkan dia. Dan last sekali video encode ni biarkan 2265. Frekuensi video, kualiti video ni biarkan je, jangan kacau. And then ini mirror image, kadang-kadang kita nak terbalikkan gambar kan, nak terbalikkan gambar, mirror image. So Joe biarkan dia on sahaja. And then key voice ni macam biasalah, kalau kata kita tak nak bunyi titik-titik apa semua kan, so kita akan offkan dia. Ni Joe onkan dia. Dan last kali speaker belakang ni, apa-apa command yang menggunakan speaker, boot sound. And then stream media ni pun kamera belakang dengan kamera depan, dia synchronizekan dia. And then language, date and time tuan-tuan boleh set kat sini, date and time semua ada dekat sini ya. Okay, lepas tu kalau kata macam tadi, kita kena format dulu kan, kita kena format SD card. So kita formatkan SD card, apa-apa SD card yang masuk yang baru dekat dalam ni, kita kena format dan tekan confirm. Okay, dah format. Okay, lepas tu default, kalau kata kita nak reset balik kepada factory setting, dan ini version lah, ni version dia. Okay, sebelum Joe terlupa, ada beberapa fungsi ataupun setting dalam bahasa Inggeris dia yang kita tak setting habis lagi. Okay, bila kita connect dengan GPS punya detection tadi ni, okay, kita masukkan GPS kat dalam ni kan, dia akan keluar beberapa fungsi lagi. Nampak tak? Ada GPS, GPS test, ada time zone dengan speed calibration. Sebenarnya tak payah usik pun benda-benda ni. Okay, GPS test ni dia akan bagi tahulah kita dekat mana, berapa speed, apa semua ada dekat sini tau. Okay, dia akan keluar macam ni. Semua pun ada kat sini. Kita punya kedudukan semua ada keluar kat sini. Dia akan keluar kat dalam skrin bila kita detect dengan GPS punya apa signal tadi. And then lepas tu, time zone kita setting balik lah. Kalau macam dekat Malaysia, kita dekat UTC plus 8 kan. So, kita masuk UTC plus 8 dengan speed calibration. Speed calibration ni kita biarkan dia kat kosong lah. Okay, and then, lepas tu kita balik macam biasa. Okay. Okay geng, kita nak teruskan projek kita ni
dengan proses pemasangan. Pemasangan ni, kalau dalam bahasa Inggerisnya, installation lah. Di L12 mirror dash cam ni, di L12 mirror dash cam letak kat sini. Kamera ni, pastikan kamera ni di bahagian bawah, kamera ni di bahagian bawah. Lepas tu kita cuma letak dia macam ni dan kita akan pusing dia macam ni. Okey, so dah siap sebelah, dan sebelah lagi pun sama prosedur proses dia. So ikat dekat sini atas ni dan tarik dia macam ni. Proses yang kedua, wire power. So wire power ni Joe akan ikut pemasangan dia. Tuan kena ikut dia perjalanan wire ni daripada sini. Tuan-tuan masukkan dia dekat atas ni. Okey, ni wire power. Nampak tak? Nampak tak atas ni wire power? Okey, masukkan dia dekat bahagian wire power ni. Cucuk dia dekat sini. Right? Ikut sini ya. Laluan dia akan ikut dekat sini, masuk dalam ni dan terus ke bawah ni dan terus keluar kat sini. Okey, penyambungan wire yang kedua, wire GPS signal GPS signal antena. So GPS signal antena ni tuan-tuan boleh pilih tuan-tuan nak letak dekat mana. Tuan-tuan boleh pilih sama ada tuan-tuan nak letak dekat bahagian sini, bahagian sini, okey, sebelah dia ni, ataupun bahagian atas ni. Tapi macam Jojo memilih untuk letak sebelah sini juga dan susun balik. Okey. Laluan dia sama juga. Tuan-tuan kena ikut dari atas ni, cucuk dia bahagian GPS. Ini GPS Nampak tak ni GPS? Cucuk dia bahagian GPS ni. Tuan-tuan cucuk dia bahagian GPS, klik dia bahagian GPS, lepas tu ikut laluan dalam ni, selit dia luar dalam belakang sini dan masuk dekat dalam sini dan terus keluarkan GPS punya signal ni dekat depan ni. Nanti Joe akan susun dia dekat sini. Pemasangan wire yang ketiga, okey. Penyambungan wire yang ketiga adalah wire untuk kamera belakang, live kamera belakang. Macam Joe, Joe dah ada reverse camera dekat screen ni. So Joe tak gunakan kamera ni sebagai reverse camera, tapi Joe gunakan live camera. Boleh juga untuk connecting sebagai reverse camera, tapi Joe guna live camera. Dia boleh guna live camera dengan reverse ataupun guna live camera saja. Macam Joe gunakan untuk live camera. Nanti cara penyambungan belakang Joe akan tunjukkan cara dia macam mana. Okey, wire untuk wire ke belakang ni, so prosedur yang sama juga. Cucuk dekat di bahagian atas ni ada satu kabel yang tulis AV dekat belakang ni. So dia di tengah-tengah ni sikit. So cucuk, prosedur yang sama, cucuk macam ni. Dan ada tiga wire, faham tak? Nampak tak ada tiga wire? Satu wire power, mini USB. Satu lagi wire rear camera, live camera ataupun reverse camera. Dan satu lagi wire untuk GPS punya signal. So Joe letakkan tiga-tiga kat sini. Kita susunkan wire ni cantik-cantik. Kalau Joe susun macam ni supaya dia nampak kemas kan. Untuk wire reverse camera ataupun live camera belakang, dia akan lalu kat sini dan dia akan terus ke belakang. Dia akan lalu kat atas ni. Okey, tuan-tuan, kita dah pasang dah sebenarnya. Panas jom pakai cap dulu. Buat kerja kejap lagi, kita nak pasang kamera bahagian belakang. Tapi untuk bahagian depan ni, Joe dah pasang secara ringkasnya. Joe lalu wire tu dekat sini. Ada tiga wire. Satu wire GPS, satu wire AV video untuk reverse camera belakang, dan satu lagi wire power cable. Untuk wire GPS ni, Joe turun kat sini, lalu kat sini dan letak di bahagian sini. Okay? Joe letak di bahagian sini. Okay? Untuk AV cable ni, Joe lalu dekat sini dan terus lalu ke sini dan terus ke belakang. Okey, dan terus ke bahagian belakang. Okey, untuk wire power pula, Joe lalu dekat sini dan turun ke bawah ni dan terus keluar di bahagian power socket ni So Joe letak kat sini. Untuk bahagian hadapan, Joe dah settle pasang. Sekarang ni Joe nak pasang bahagian belakang untuk reverse camera. Jom kita tengok macam mana cara pasang reverse camera dengan rear live camera. Untuk rear live camera ataupun reverse camera, ada dua function satu kamera tu. Kamera ni Joe nak cerita reverse camera dengan front camera ni, dua-dua super night vision tau. Maksudnya waktu malam sangat clear. Tapi macam mana pun nanti Joe akan review untuk waktu malam dan Joe akan letak sampel waktu malam punya. Okey, Joe akan lalu di bahagian sini. Ini wire lain lah. Joe akan lalu di bahagian sini. Dia akan lalu di bahagian sini dan terus tembus ke belakang. So lalu dekat atas ni dan terus sambung belakang. Tapi ada satu wire ni. Ini kalau guna dia,
wire tu tak sama dia sambung dengan kamera. Kalau tuan-tuan nak guna untuk reverse camera sekali pun dengan tap terus wire camera. Okey, wire reverse punya lampu eh. So wire reverse punya lampu tuan-tuan kena tapkan sekali kat sini. Tapi Joe tak gunakan, so Joe biarkan, nanti Joe akan gulungkan dia dan Joe akan simpan kat dalam. Okey tuan-tuan, Joe letak wire ini, wire yang Joe keluar daripada depan tadi lalu kat belakang ni dan keluar kat belakang ni. Okey, wire ni tuan-tuan kena connect dengan wire kamera. Ini kamera belakang eh, 1080 pixel punya jenis kamera, super night vision. So tuan-tuan kena sambungkan macam ni. Okey, tuan-tuan kena sambungkan macam ni, ikut dia punya, dia ada mold dekat situ, so dia takkan tersilap. Tuan-tuan sambungkan macam ni dan tuan-tuan boleh lekatkan di mana-mana bahagian cermin belakang ke. So ikut terpulang pada tuan-tuan lah. Macam Joe, Joe akan lekat di bahagian cover lampu ni, Joe akan letak macam ni. Okey. Oh, nanti Joe akan drill lubang, lepas tu Joe akan buat cantik-cantik dia, ngam-ngam dekat sini dan letak dia betul-betul dia dekat cermin. Okey. Okey tuan-tuan, bahagian belakang Joe dah pasang kan. Joe ikut wire kamera tu lalu kat tepi ni dan Joe terus keluar kat sini. Untuk live camera Joe letak dekat sini ya. Joe tak pakai reverse camera tau. Joe tak gunakan benda ni, camera ni sebagai reverse camera, tapi Joe guna live camera. Dia ada dua function, dia boleh guna reverse camera dengan live camera. Tapi Joe guna untuk live camera. Untuk reverse camera Joe ada camera lain. Joe ada multimedia screen kat depan untuk reverse camera. Yang ini Joe guna untuk live camera. Tapi kalau tuan-tuan nak guna untuk reverse camera juga, dua function, dua sekali. Ada satu wire merah. So wire merah tu tuan-tuan kena tap dengan lampu reverse eh. Tuan-tuan kena tap dengan lampu reverse positif punya power dan dia akan berfungsi sebagai reverse camera. Macam Joe guna untuk live camera belakang. So ini Joe punya pasang eh. Okey. So kita nak tengok apa hasil dia dekat dalam, macam mana fungsi dia. Okey, jom geng, kita tengok fungsi dia dekat dalam. Alright geng, kita dah sampai dekat sesi yang terakhir. Sesi yang terakhir ni sesi review eh. Kalau dalam bahasa Melayu dia apa review? Joe pun tak pandai sangat. Tapi lebih kurang macam, kalau kita nak olah bahasa Melayu tu susah sikit, tapi lebih kurang macam penilaian lah apa yang ada dekat dalam kamera ni, macam mana kualiti dia. So jom kita tengok kualiti gambar apa semua kat dalam. Okey, Joe nak tunjuk kamera ini, kamera depan tau. Tapi sebelum Joe tunjuk kamera depan ni, Joe nak cerita dulu apa fungsi yang ada dekat dalam ni, apa fungsi-fungsi yang tersedia dekat dalam ni. Okey, perasan tak, nampak tak ini speed sensor semua ada dekat sini, speed sensor. Tapi bila kata tuan-tuan, bila tuan-tuan install je GPS semua tu, nampak tak dia ada satu speed sensor dekat sini. Berapa speed tuan-tuan, tuan-tuan boleh nampak speed. Lepas tu ada jam, ada hari dengan tarikh. Tapi sebelum tu jangan lupa buka satu cover, plastik cover, supaya penglihatan lebih jelas. Okey, ni macam dia punya plastik lah, so jangan lupa buka tau. Okey, dia dah buka benda ni. Okey, boleh tengok antara fungsi-fungsi lain yang ada dekat sini. Nampak tak kat sini ada button untuk kita on off record. Macam sekarang ni dia tengah record tau. Bila record ada satu button, ada satu lampu merah kat sini. So kalau kata kita nak off je record dia ni, kita tak nak record, so tekan je sini. So nampak tak bila lampu ni, bila tak ada lambang merah ni, so automatic dia tak record tau. Bila kita tekan balik, okay, itu function, nampak tak dia dah record balik. And then lepas tu ini kalau kita nak capture gambar, kalau kita nak tangkap gambar, so bila kita tekan gambar, kita just tangkap gambar macam ni, tekan dia, so dia akan tangkap gambar yang kita nak tu. Okay, nampak tak dia akan simpan dekat dalam bahagian bila kita nak preview, gambar tu ada dekat dalam preview. Okay, last sekali satu lagi, ini mikrofon. Okay, kalau kata kita tak nak rakam suara dalam kereta, so kita offkan mikrofon ni. Okay, nampak tak bila button macam tu, kita boleh offkan mikrofon ni. So bila kita nak on balik mikrofon ni, kita tekankan balik. Nampak, ini dia dah on balik mikrofon. Dan ini button setting. Button setting, ada satu button setting dan button lock ni untuk macam kita tak nak sentuh screen lah. Kalau kita tengah-tengah kereta ada budak, kita tak nak bagi sentuh screen kan. Okay, and then lepas tu boleh tengok lagi dekat sini ada yang ada lambang ni. Ini lambang GPS, ini G sensor parking, dan ini parking sensor. So semua ada dekat dalam ni lah. Okay, itu detail dia. So kita nak tengok bila kita berjalan macam mana kualiti video ni bila kita berjalan. Jom kita test. Ini gambar kamera depan.
So kita test dekat highway, kita test dekat highway sekarang. Kita tengah test dekat highway, kita nak tengok kualiti gambar ni macam mana. Ini gambar kamera depan dan ini gambar kamera belakang. So kita boleh tengok kamera belakang pun cun juga, 1080 pixel kamera belakang, live kamera Joe dekat belakang. So nampak tak gambar kereta tu, kita bagi kereta tu potong dan kita tengok ni kereta tu, dan kita pusing ke depan, ini gambar kereta tadi yang potong tu. So clear eh. Okay, so tuan-tuan pun boleh juga bagikan, dia jadikan sebagai split screen. Split screen. And then ini kamera depan. Kamera depan ni sebenarnya boleh adjust gelap dan terang. Nampak tak? Boleh adjust gelap dan terang. Dan boleh tunduk dan boleh naik dan pun boleh juga. Sama juga fungsi dengan kamera belakang tadi. Boleh tunduk dan boleh naik kamera tu. Okay. Dan sebentar eh. Ini boleh adjust gelap dengan terang. Okay. So, eh. So cantik. Kamera ni memang sangat-sangat cantik. Memang berpuas hati. Okay. Alright, so nanti Joe akan letak link description dekat bawah ni, cara-cara nak beli ke apa semua. So nanti kita akan review untuk yang malam pula eh. Okay, terima kasih. Okay, sekarang Joe tengah driving tau. So Joe tengah memandu. Ni view kamera belakang sekarang bila tengah memandu. So not bad, boleh tahan, clear. 1080 pixel punya gambar, super night vision, clear kan belakang. So kita tukar mode pergi depan. Oh, depan dah digital lah. Depan memang terang menerang lah. Clear, clear, clear depan. So belakang punya vision, vision ni, ini belakang punya pandangan. So kita je. Alright. Okay, terima kasih tuan-tuan. Kita dah di penghujung rancangan. Terima kasih terus support video Joe. Yang belum follow IG Joe, jangan lupa follow IG kita buat dia. Yang belum lagi subscribe channel Joe, jangan lupa subscribe channel kita buat dia ni. Semoga tuan-tuan dimurahkan rezeki dan diberkati Allah SWT. Jangan lupa kita punya temu janji untuk next video. Terima kasih, terima kasih dan terima kasih.